Okay, seterusnya. Seterusnya ada. Lepas derma boleh duduk atau boleh bekerja. Sila sikit untuk orang. Jarak 1 meter. Jarak 1 meter sikit. Jauh dari. Dam. Boleh bekerja. Dah boleh masuk dam. Ada boleh derma sikit dam. Boleh dah masuk dam. Next. Tak apa. Jaga jarak 1 meter. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi burakta wa asila la ilaha illahu wa ala na'budu illa iyyahu muhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahilhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar wa lillahi alhamd.
Waalaikumsalam. Ah, tuan rumah kita hari ini ada Umi. Ah, kita tengok dulu. Oh, baru orang ini ada nak masak singkat ikan. Alhamdulillah, sudah datang. Ada tu ribut kan? Ada tu ribut dua ributnya. Doraemon, what are you doing? Cepat. Oh, makan. Orang ini minum kopi dulu, Adam. Kedak. Bondok time. Woi, lagi kita mau ini. Daripada Marshal General Horangi ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo guys, ada di sini and first kali ada nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri dan Mubarak. And ini tahun ni kita tak dapat baik raya lagi sebabkan PKP dah dilanjutkan lagi. Ada PKP, PKPD, PKPP dan PKPP. PKP, PKPD, PKPB, PKPP. So yeah. Tapi insyaAllah bila COVID tadi kita akan balik kampung bersama. And satu lagi ada anak-anak cerita sikit. Yang kita ada channel Marshal General yang baru sendiri. So bolehlah subscribe channel tu. InsyaAllah video baru akan datang di channel official Marshal General. And sampai sini sajalah pada video kali ini. So, kita jumpalah video akan datang. Video santai-santai. Ya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Bye-bye.